Medagangan manusia dan penderaan domestik merupakan isu-isu pelanggaran asasi manusia yang kompleks dan saling berkaitan yang berterusan di Malaysia. Walaupun berdekat-dekat advokasi, pembaharuan dasar dan tekanan antarabangsa. Isu ini memberi kesan kepada pelbagai kumpulan merentas masyarakat, tetapi memberi kesan yang tidak seimbang kepada mereka yang sudah terdedah akibat jantina, status sosioekonomi atau status penghijrahan. Di Malaysia, pemerdagangan manusia khususnya dikaitkan dengan buruh paksa dan eksploitasi seksual. Selalunya menyasarkan pekerja asing dan wanita asing di bawah nama peluang pekerjaan. Sebaliknya, penderaan rumah tangga sering disembunyikan di dalam rumah, di mana norma budaya, tekanan keluarga dan sokongan institusi yang tidak mencukupi menyenyapkan mangsa dan menyebabkan isu tersebut berterusan. Walaupun Malaysia telah menggubal undang-undang penting, termasuk Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2007 dan Akta Keganasan Rumah Tangga 1994, pelaksanaan dan penguatkuasaan kekal tidak konsisten, meninggalkan jurang yang ketara dalam perlindungan dan akauntabiliti bangsa. Dari perspektif hak asasi manusia, isu-isu ini bukan sahaja masalah undang-undang atau sosial, tetapi petunjuk jelas ketidaksamaan struktur dan kegagalan untuk menegakkan komitmen hak asasi manusia antarabangsa. Malaysia adalah penandatangan kepada pelbagai instrumen hak asasi manusia seperti Deklarasi Hak Asasi Manusia Sejagat dan Konvensyen mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi terhadap wanita. Namun, kesedaran praktikal hak-hak ini masih menjadi cabaran bagi ramai individu yang terjejas oleh ini. Oleh itu, kajian ini bertujuan untuk mengkaji secara kritis undang-undang persekutuan yang berkaitan di Malaysia tentang isu-isu ini, menilai sejauh mana ia sejajar dengan piawaian hak asasi manusia antarabangsa dan meneroka faktor sosial, ekonomi dan institusi yang menyumbang kepada kegigihannya. Malaysia adalah negara yang menjunjung hak asasi manusia. Tetapi, di balik slogan dan janji, penderaan domestik dan pemerdagangan manusia terus berlaku. Dalam gelap, tanpa suara. Perkara lima menjamin bahawa setiap individu bebas dari penahanan dan kekerasan. Namun, mangsa pemerdagangan sering dikurung, dipukul dan diugut. Perkara enam melarang perhambaan. Tetapi, ramai yang dipaksa bekerja tanpa bayaran, dalam keadaan tidak berperikemanusiaan. Perkara lapan pula menegaskan bahawa undang-undang harus adil untuk semua, tanpa diskriminasi. Tapi, apakah itu realiti? Ramai mangsa pemerdagangan dilayan seperti pendatang tanpa izin bukan sebagai manusia yang perlukan perlindungan. Pegawai barisan hadapan seperti polis dan pekerja sosial sering tidak diberikan latihan yang cukup. Tanpa pemahaman mendalam tentang hak asasi, undang-undang tidak mampu berfungsi. Undang-undang tidak boleh hanya dibaca di atas kertas. Ia mesti dihidupkan dalam tindakan. Dengan pendidikan hak asasi, reformasi dasar dan latihan profesional, barulah kita benar-benar melindungi mereka yang tertindas kerana setiap insan tanpa mengira jantina bangsa atau status berhak untuk hidup bebas selamat dan bermaruah Seterusnya, kita teruskan dengan permasalahan yang sering terlibat dengan isu penderaan domestik dan perdagangan manusia. Terdapat banyak permasalahan yang sering berlaku antaranya penafian hak kepada kebebasan dan keselamatan diri. Dalam kes ini, hak asasi manusia yang telah dicabuli adalah perkara 5 dalam Perkara 1 Perlembagaan Malaysia iaitu hak kepada kebebasan diri dan perkara 3 dan 5 Perisytiharan Hak Asasi Manusia Sejagat ataupun UDHR iaitu hak untuk hidup dan kebebasan daripada penyeksaan masa yang sering terlibat dengan permasalahan ini selebihnya boleh dikaitkan dengan mangsa pemadagangan manusia yang sering diculik, dikurung dan dikawal secara paksa. Mereka juga diukur secara fizikal atau emosi dan sentiasa hidup dalam ketakutan yang berpanjangan. Hal ini menyebabkan mereka tidak mampu untuk keluar daripada situasi tersebut. Yang kedua, kekurangan akses kepada keadilan. Dalam kes ini pula, hak asasi manusia yang telah dicabuli ialah perkara, perkara 8 Perlembagaan UDHR Artikel 10 iaitu hak untuk mendapatkan perbicaraan yang adil dan saksama. Selain itu, Artikel 7 dan 10 UDHR iaitu hak untuk mendapatkan perlindungan yang adil oleh undang-undang dan hak untuk mendapatkan perbicaraan adil dan terbuka. Mangsa yang sering terlibat dalam kes ini selalunya adalah golongan B40, warga asing ataupun wanita kerana mereka tidak mampu untuk membela diri mereka sendiri. Mereka menghadap beberapa masalah seperti tiada sumber kewangan untuk upah peguam, takut ancaman balas daripada pelaku ataupun ahli keluarga dan sebagainya. Misalnya, ramai mangsa penderaan domestik yang tarik balik laporan polis akibat daripada tekanan emosi ataupun ugutan. Manakala, dalam kes pemerdagangan manusia pula, mereka sering dihantar pulang sebelum kes mereka dibawa pulang ke dibawa ke mahkamah. Situasi ini menafikan hak mereka untuk mendapatkan keadilan dan perlindungan serta membuka ruang kepada pelaku untuk terus sentiasa bebas. Seorang wanita dikaitkan dengan Global Equan Services and Business Holdings (GISBH) mengaku tidak bersalah atas 10 petuduhan mengeksploitasi kanak-kanak awal bulan lepas. Di sebalik wajah tenang sebuah organisasi kebajikan, tersembunyi realiti yang mencengkam. Tahun 2024, sebuah operasi rahsia dilancarkan. Hasilnya 625 nyawa yang terperangkap akhirnya dibebaskan. Global Equan Services sendiri berkhid sebuah nama yang pernah dikenali sebagai organisasi dakwah dan perniagaan Islam. Namun, siasatan mendalam membongkar sisi gelap yang selama ini disembunyikan. Ops Global Ikhwan yang digerakkan oleh PDRM, Jabatan Kebajikan Masyarakat dan agensi lain menemukan bukti kerja paksa, penderaan emosi serta pengasingan sosial ke atas wanita dan kanak-kanak mangsa dipaksa bekerja di restoran, kilang dan kedai tanpa gaji. Mereka tidak dibenarkan keluar, tiada akses kepada telefon dan sentiasa diawasi. Kanak-kanak pula tidak dibenarkan bersekolah, malah dilatih bekerja sejak kecil. Ini adalah pelanggaran serius terhadap hak asasi manusia. Dari sudut undang-undang, ini jelas melanggar Akta ATIPSOM 2007, Akta Kanak-kanak 2001 dan Kanun Keseksaan Malaysia. Namun, kes ini lebih dari sekadar soal undang-undang. Ia tentang maruah manusia, kebebasan dan hak untuk hidup bermaruah. Mengapa ia berlaku begitu lama? Kerana mereka didoktrin bahawa apa yang mereka alami adalah ujian agama. Bahawa pihak luar adalah musuh. Manipulasi minda dan agama digunakan untuk mengekang kebangkitan. Mangsa-mangsa ini tidak perlukan simpati semata-mata, mereka perlukan pembelaan. Penderaan boleh berlaku di mana-mana, bahkan berlaku di rumah mewah. Di sebalik pagar rumah yang kelihatan aman, seorang wanita Indonesia hidup dalam ketakutan. Selama tiga tahun, dia didera secara fizikal, emosi dan kewangan. Begitulah kisah seorang wanita yang datang dari negara Indonesia untuk menjadi pembantu rumah kepada seorang majikan malangnya didera dan lebih malangnya dia tidak dibayar gaji. Sejak Oktober 2019, wanita ini bekerja di sebuah rumah di Batu Camps. Tidak dibayar gaji selama lebih tiga tahun dengan jumlah tertunggak hampir rm ringgit. Bukan itu sahaja, beliau turut dipukul dan dikurung. Kes berlaku pada tahun 2019 lagi tetapi sudah dilaporkan polis pada tahun 2022. Seorang majikan berusia 35 tahun ditahan atas tuduhan undang-undang Seksyen 13 ATIPSOM 2007. Pada Disember 2024, Malaysia sekali lagi digemparkan dengan sebuah kes tragis yang menggambarkan sisi gelap perdagangan manusia di era moden. Seorang wanita muda warga Nigeria tiba di Pulau Pinang dengan penuh harapan untuk memulakan hidup baharu melalui pekerjaan yang dijanjikan kepadanya oleh sindiket yang beroperasi secara licik. Namun begitu, sebaik sahaja tiba, harapan itu bertukar menjadi mimpi ngeri apabila dia dipaksa menjadi pelacur dikurung, dieksploitasi secara seksual dan dirampas kebebasannya. Janji palsu yang diberikan bukan sahaja memperdayakan mangsa, tetapi turut memaparkan bagaimana pemerdagangan manusia berakar daripada ketidaksamarataan global, kemiskinan dan kelemahan sistem perlindungan migran. Dalam siasatan yang dijalankan, pihak polis menahan empat individu termasuk seorang wanita tempatan yang dipercayai menjadi perantara sindiket. Kes ini disiasat di bawah Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2007 serta kanun keseksaan. Namun di sebalik tindakan undang-undang tersebut, pelanggaran hak asasi manusia tetap menjadi persoalan utama. Beberapa cadangan termasuk meningkatkan pendidikan dan kesedaran masyarakat, mempertingkatkan penguatkuasaan undang-undang, serta menyediakan perlindungan yang lebih baik untuk mangsa, terutamanya dengan menyediakan pusat pemulihan yang selamat. Kesimpulannya, isu pemedagangan manusia dan penderaan domestik adalah masalah serius yang memerlukan perhatian segera daripada semua pihak. Kerjasama antara kerajaan, NGO dan masyarakat amat penting untuk memastikan hak asasi manusia dilindungi dan mangsa mendapat pembelaan yang sewajarnya.